pergi event Raya TikTok dekat Iki Hotel. I dengan Ariai. Teha. Tengok muka dia. Dia dah make up. Sama macam kakak I yang sulung. Okay, stay tune. Bye. Lagi 20 minit nak sampai. Event start pukul 6. Tapi nak suku kita sampai. Daftar, register pukul 6. Register pukul 6. Tapi I'm suku, tak apa, biar dia orang line up. Nanti kita line up, tunggu maghrib, terus solat. Sebab dah ada wuduk dah. Sorry, jam. KL jam, tak dapat dipisahkan. KL style, bro. Hello, everybody. It's me. Oh, sana. And I don't know. And is it? So kita orang nak cari tempat. Kat mana tempat itu berada? And it's fucking. Oh, sorry, same cherry. Kita orang dah sampai kat EQ, tapi kita orang lost. Tak tahu kat mana tempat dia. And okay, dah nampak ramai orang pakai baju. Hello. Thank you.